dah kerja sampai pagi ni duk hirih betik bagi halui. Alright. Somtam. Dah dia nak hantar? Sekejap lagi dia hantar. Jadi emang dekat IG tadi lah. Macam dia tahu kita nak pakai. Oh ya. Dia nak sponsor. Alhamdulillah. Ada orang nak sponsor tomato Heinz protein. Aku pakai 15 tin nak buat 40 ekor. Kau tengoklah. Tu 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 tu. RM700 ayat. Mana agak-agak oh ni. RM700. Hanya aku nak buat agak-agak limau solero. Sedapnya. Saya pun teringat rasa dia ada masa makan nasi lemak kat JSSB. JSB dulu kan. JSB dulu kan. Oi, agak-agak aku dah tengok. Hari ni nak makan ayam apa agak-agak jernih. Ha. Ni asyuk duk susu saja. Chalo.